Ada 5 soalan. Mu 5 soalan tambah lagi sejam lah. Apa nyuruh nanya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustaz, ada permintaan jemaah untuk kita menghuraikan berkenaan solat bagi kanak-kanak di masjid. Itu isu tentang nembiak sembahyang di masjid. Soalan pertama, keharusan untuk kanak-kanak solat di masjid. Okey, mun dari segi hukum dalilnya, kita nanggap ada 2 hadis. Satu hadis pertama tentang Nabi melarang ngembak nemiak ke masjid. Jannibu masajidakum sibyanakum. Jauhkanlah anak-anak kamu daripada masjid-masjid. Jangan faham saja dulu, tunggu dulu kata kita murainya. Sikit-sikit. Nabi madah, jauhkanlah anak-anak kamu daripada masjid. Artinya jangan dimbak anak kita ya ke masjid. Tunggu dulu, sabar. Munak manas tunggu dulu. Siapa suka ngembak anak kan memangnya manas. Napa tahu ustaz? Tunggu dulu, sabar. Yang kedua hadis Nabi, apabila Anas bin Malik masuk ke masjid, nyanangga Nabi SAW sembahyang tengah dokong Umamah. Umamah tu anak Zainab, cucu Nabi lah. Anak Zainab, anak daripada Abu Al-As. Maknya Zainab. Umamah tu anak Zainab, cucu Nabi lah. Nabi tengah sembahyang, Nabi ngembak Umamah. Jadi dalil tu ulama ngeluar hukum boleh ngembak nemiak dalam masjid. Nabi pun ngembak nemiak dalam masjid. Pertama tadi Nabi madah, jannibu masajidakum sibyanakum. Jauhilah anak-anak kamu daripada masjid. Tapi Nabi dalam hadis yang kedua, Anas bin Malik nangga Nabi ngembak nemiak dalam masjid. Umamah didokongnya. Perbuatan Nabi ndokong anak tu di masjid tu, ulama kita ngeluar hukum macam-macam hukum. Okey, habis kita. Jadi keharusan untuk kanak-kanak solat di masjid. Bila masa harus kita ngembak nembiak ke masjid? Tu dengar betul-betul. Pertama, nembiak tadi udah mumais. Apa ti mumais? Mumais ya, mungkin kita nanyanya, siapa nama kau? Kampung Bulo. Siapa? Ya belum mumais. Jadi termasuk nembiak yang mumais orang babo. Sama. Enak tanya, "Cik, tak pergi sini, Cik." Jangan pergi ke masjid. Nun pergi ke satok nun. Apa? Sama hukum dengan yang si mumais lah. Kalau mumais tu ada kena mengenai dengan akal. Sebab ya untuk ngelak babo ya, amalkan lepas sembahyang alhamdulillahilladzi sabung? Lam yattakhiz walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk, dan seterusnya. Lepas kita beri salam. Jangan lepas salam terus angkat. Ya di antara ulama kita ngajar kita doa amalan supaya si cepat babo. Mun babo pun ujung nak mati, okey. Tapi tu babo susah sikit. Allahumma salli ala Muhammad. Ada satu tempat orang tua tiap tedah orang tua yang rajin ke Suruh. Satu hari ya semayang jemaah cum. Apa buat tai tu? Berak dalam sap. Ni ada lagi kewajipan kesunatannya ke masjid. Mayang jak di rumah. Ribu nyusah orang Suruh. Nyusah orang rumah sedahal. Allahumma salli ala Muhammad. Pertama mumais. Apa ti mumais? Bila ditanya betul jawapannya. Nya pandai mandi nyepu, mana makan nyepu, tanya betul. Bagus jawapannya. Ya mumais. Jadi mun anak kita mumais, silakan ke masjid. Mbak, karena nya tahu ada imam, nya tahu ada orang, nya tahu ni tempat perempuan, ni tempat lelaki, nya tahu mumais. Ya. Kedua, munnya kecil belum mumais, boleh juga dimbak tapi dengan syarat. Syaratnya kena mak bapaknya pandai nyaganya. Mun ngato sap, mbak ke ujung dinding nun. Bi rantai ka dinding. Kau tengok itu. Ada kuatannya. Mun terdesak lah nang mbak nambiaka sedorong jaga di rumah sayang Jumaat. Betul.
Ambak lah sedahal, tapi pandai-pandai lah nyaganya. Tu biar kita sembahyang Jumaat berekotnya sampai ni atas mihrab atas apa dah mimbar. Benar berlaku, anaknya berekot tengah khutbah, nyanyi atas mimbar, tengah dada aja nyilak kain khatib. Apa jadi? Apa hukum khatib mun biarkan nyilak kainnya? Batal. Batal, kena pula lagi khatib ya, kena auratnya nampak. Walaupun si sengaja, walaupun dembiak, asalnya manusia. Kerak manusia, nyilap, batal walaupun si sengaja. Yang si batal mun angin niup silap. Cepat-cepat kita nutup, baru si batal. Mun manusia kerak nyilap, walaupun si sengaja, tetap batal. Ya bahayanya. Jadi mu anak kita ya belum mumais, belum paham, mau ngembak juga, sedahal. Si ustaz saya nak ngajarnya di rumah bukan di masjid. Nak ngajar nampak yang belum mumais nun di rumah nun. Bukan di masjid. Baik kita disuruh banyak-banyak sembahyang sunat di rumah supaya anak kita belum mumais nangga kita perbuatan bapaknya. Tu sembahyang bapakku. Tu cara sembahyang. Nangga gerakan aja bah, bukannya nangga niat kita. Bukannya tahu niat kita asiknya tahu nangga gerakan aja sujud rokok auto cara sembahyang. Nampak yang belum mumais di rumah kita ngajar. Bukan di mak ke masjid. Di mak ke masjid orang nyumpah. Paham tak? Allahumma salli ala Muhammad. 2, mumais dengan bukan mumais. Habis. Dah? Jawapan pertama. Siapa yang nanya tu harap dengar lah. Kadang-kadang orang nanya tu si Atang. Nanya aja. Ya kita geram bolehnya. Geram. Kita cari jawapan ke main senang. Ke main susah. Nah, cari jawapan. Ya nyaman, ya nanya nyaman, orang nanya, orang jawab ya sakit. Salah jawab bersolaka. Banyak si wajib jawab. Si wajib jawab. Tapi oleh karena saya ngajar, saya jawab lah. Tapi orang nanya kena datang. Kena si datang. Ya, saya mau tahu siapa nanya tu. Si datang inter. Tanya datang. Kenapa? Bila kita nanya, orang jawab, ya kita amanah kita ya. Kita si amanah, kita berdosa. Kita mandi-mandi nanya aja si datang. Nah kita berdosa. Jadi kita kena datang. Allahumma salli ala Muhammad. Jadi bila kita datang, maka kejahilan kita dah diangkat Allah Ta'ala. Diangkat jahil kita. Si jahil lagi, alhamdulillah. Mati dalam keadaan kita si jahil. Allahu Akbar. Yang kedua, kedudukan saf bagi kanak-kanak. Pertama kita kena faham. Saf kanak-kanak tangga rupa kanak-kanak. Tamatnya tadi. Mun kanak-kanak ya si kira mumais asalnya renah. Betul semayangnya. Nya boleh dingkah saf sama dengan orang dewasa. Boleh. Faham sih? Lebih-lebih lagi mun saf depan tu belum cukup, belum penuh. Belum penuh boleh engkau ambil ke depan. Haram orang datang dudi narit ambil ke belakang. Dengan syarat membiarkan nang betul semayangnya. Apa syaratnya? Membiarkan ya betul semayangnya. Mun membiarkan kita datangnya kena takit di belakang. Kenapa ngaco saf? Ataunya si ngaco orang, nya si ngaco orang nak kena tol. Pijak semut pun si matinya. Jangan si boleh narit. Kita narit haram. Boleh. Okey, baik. Soalan tu pada kedudukan saf bagi kanak-kanak. Kita nangga. Pertama, imam. Imam depan. Belakang imam orang dewasa. Sekurang-kurang jemaah 2 orang lah. Imam dengan makmum. Tapi itu contoh aja lah. Contoh ya. Ada banyak salat. Orang dewasa. Lepas ya kanak-kanak. Kanak-kanak. Kalau kanak-kanak mampu. Lepas kanak-kanak baru masuk
perempuan. Untuk kanak-kanak perempuan. Baru perempuan. Perempuan. Kita imagine lah yang perempuan. Baik. Atau susunan yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disebut dalam kitab Tuhfah. Kitab I'anatul Talibin As-Sayyid Al-Qashata Al-Dimyati. Untuk susunan saf. Sudah ada besar suara mereka. Ya kah? Oh ya kah? Live. Untuk susunan saf yang disebut oleh As-Sayyid Al-Qashata Ad-Dimyati dalam kitab I'anatul Talibin Hasyiah bagi Fathul Mu'in. Dan disebut dalam Tuhfah Ibnu Hajar Al-Haytami, imam, orang lelaki dewasa, kanak-kanak, tok kanak-kanak yang si mumais. Mun kanak-kanak mumais di depan. Di depan kanak-kanak mumais. Mun kanak-kanak si mumais di belakang. Boleh faham? Tok khusah. Si kira sama adanya khunsa muskil atau khunsa ghairu muskil. Khunsa tu nya ada dua alat kemaluan. Dua alat kemaluan. Munnya muskil artinya dua berfungsi. Nya ada anak laki, ada anak perempuan. Ataupun nya ada anak laki, ada laki, ada perempuan. Salah satu dua-duanya berfungsi. Ya, muskil. Munnya ghairu muskil, nya ada dua alat kemaluan tapi satu aja yang berfungsi. Nak laki je berfungsi. Mun lelaki berfungsi, nak perempuan berfungsi. Jadi saudara tu bukan laki-laki tapi perempuan. Anak ya boleh dibedah. Pergi ke Singapura, pergi ke Thailand, buang nak laki-laki jadi perempuan. Ya boleh. Harusnya bedah. Tu nang tugu-tugu laki. Astagfirullahalazim. Jadi mu anak-anak kita dah pelik tak jalan ya. Mbak ke gym awal lah. Mbak gym ke, mbak belajar silat ke apa ke, saknya keras sikit punggungnya. Dan ditanda, jangan dipuji, siknya kacaknya bersyadow ustaz. Jangan berhal kita. Losot akal sama-sama kita olehnya kelak. Tu khunsa, sama adanya khunsa muskil ataupun ghair muskil. Atau baru kanak-kanak perempuan. Kanak-kanak perempuan bukan di belakang. Mun di belakang kena colek. Ya banyak laku percolekan anak perempuan ke belakang. Kanak-kanak perempuan situ. Atau baru perempuan dewasa. Satu lagi perlu kita faham, jarak antara tumit imam dengan tumit orang dewasa jangan lebih salasa zira', 3 hasta. 3 hasta. 1, 2, 3. 3 hasta. Jangan lebih 3 hasta. Lebih 3 hasta. Lebih 3 hasta si ada pahala jemaah. Percuma kita pergi ke masjid. Anak tu yang selalu berlaku. Baik merebut yang ngatur sejadah tu wajib belajar juga. Jangan fikir merebut aja sekali nyusun. Mangsanya orang semayang. Hilang pahala jemaah. Jangan lebih 3 hasta. Tumit imam ke tumit orang dewasa tu dan tumit orang dewasa tu dengan tumit kanak-kanak. Jangan lebih 3 hasta. Sama dengan khunsa. Jadi jangan lebih 3 hasta, jangan lebih 3 hasta, jangan lebih 3 hasta. 4 orang tu. Boleh faham? Jangan kira sejadah, kira tumit. Dalam mazhab kita mu'tamad tumit. Walaupun ada perbezaan pendapat pada ujung kaki. Mun ujung kaki si logik apa sebab? Karena kaki kita ya panjang pendek. Tapi mun tumit tetap sama. Tumit tetap sama. Mun kaki ada panjang ada pendek. Baik kita ambil mu'tamad tumit. Jadi kiranya tumit ke tumit, bukan sejadah ke sejadah. Lepas ya dari khunsa pergi ke kanak-kanak perempuan tu, saya dah cerita lagi 3 hasta, boleh lebih. Takut khunsa tu kelak tadi lanji. Dia lanji boleh lanji dengan lanji. Jadi maknanya kena insut ke belakang. Jauh. Jarak kanak-kanak perempuan dengan orang dewasa perempuan 3 hasta, salasa zira'. Terima kasih pelakon-pelakon. Boleh ya, kita di rumah pun sama juga kita ngatur saf ya. Di rumah cemialah kita ngatur saf. Mungkin kita seorang dengan anak kita, tepilah. Cikiralah hanya mumais kan mumais saya masalah di rumah kita lah. Jadi ngaco orang. Baik. Soalan yang seterusnya. Soalan yang ketiga.
Adakah saf terputus jika kanak-kanak berada dalam saf dewasa? Tangga rupa kanak-kanak. Kanak macam ni tadi lah. Munya mumais si putus. Munya si mumais pun si putus dengan syaratnya ya genah. Nya tahu hukum semayang. Nya tahu taharah. Nya tahu taharah, bersuci nya tahu semua. Walaupun nya belum mumais, maka masih perlulah kita ngecek. Minta ampun tu maaf letak pala tak nak apa. Ayah si perlu ngecek. Si perlu kita nanyakannya, kau ada tiap lat? Si perlu, nauzubillah, si perlu tanya. Tengkah bayi je lah, si kelak nung biarkan, kau selalu ada sedar tu katanya. Ada apa cuma kita? Ada, cukup. Kita dengannya kenanya, okey lah ya jalan je lah. Si perlu ditanya, faham si? Tai di kemaluan dengan tai dalam perut si sama. Tai dalam perut batin si perlu taharah. Tai di depan di kemaluan ia perlu wajib disuci. Baik kita wajib sunat, laki perempuan wajib sunat. Mun laki sunat boleh kita mula mahaban apa indah doa selamat. Mun perempuan jangan. Ada orang telefon saya, ustaz jemput kita lah, apa hal teh doa selamat. Doa selamat apa berzikir apa hal? Anak kami perempuan bersunat. Astagfirullahalazim. Anda gila aja kita. Perempuan kena si bagus. Karena sifat perempuannya pemalu. Di bawah di doa selamat, di bawah dikir. Allahumma shalli ala Muhammad, macam-macam kes. Jadi maknanya munnya mumais si putus. Nya si mumais pun si putus. Yang putus ialah nembiak yang si renah yang main-main dalam semayang antara dua orang dewasa ya. Yang mutus saf. Ya mutus saf. Baik. Yang keempat, adakah dalil membenarkan kanak-kanak solat di antara dua orang dewasa agar kanak-kanak tersebut dapat belajar menggerakkan dalam solat? Ada. Dalilnya dalam kitab Mausu'ah Al-Fiqhiyah Al-Kuwaitiyah daripada apa nama tu ulama-ulama Mesir. Dalam kitab Mausu'ah Al-Fiqhiyah Al-Kuwaitiyah nyebut ada. Satu, yang kedua dalam kitab Al-Hawi Kabir Imam Al-Mawardi nyebut bagus pun kita nemkah ke tengah-tengah. Tapi dengan syarat juga lah. Kita nemkah tengah-tengah, saya ada masalah, tapi putus sabsi. Tangga keadaan. Munnya main-main tetap putus. Baik saya madah tadi, mun nak mengkahnya engkahlah di rumah. Supaya jadi fitnah atas masyarakat. Bila orang nganu anak kita nganu kita marah. Tu aja aku pergi ke masjid lagi. Ketegal anak aja. Anak kamu rusak pun. Anak, baik. Jadi dalil yang membenarkan ngengkah dan biak antara orang dewasa, buka kita kitab Al-Hawi Kabir Al-Imam Al-Mawardi dan juga dalam kitab Mausu'ah tu ada latest kitab lah di antara kitab yang apa tu yang terkini lah, Mausu'ah Al-Fiqhiyah Al-Kuwaitiyah. Baik. Dan yang terakhir, saf kanak-kanak yang datang dahulu di awal solat dan kanak-kanak yang datang kemudian ketika orang sedang solat. Saf kanak-kanak yang datang dahulu. Jadi mun saf depannya masih kosong, maka nya di depan. Mun depannya udah penuh, di belakang. Si kira kanak-kanak yang mumais kah, si mumais kah di belakang bila penuh. Mun si penuh, mumais aja ke depan. Yang main-main belakang. Yang main-main di belakang. Wallahu a'lam. Harap terjawab, mudah-mudahan terangkat kejahilan kita. Jadi siapa-siapa yang ngembak anak ke masjid kena tanya benar-benar dengan orang yang tahu. Jangan terus ngembak. Kenapa? Takut jadi dosa. Bayangkan kita sembahyang orang batal oleh anak kita nanggung dosa. Bagi kita kan, Pak? Dah cukup. Ada soalan lain?